Hai, selamat datang ke Kak Anne Kitchen. Okey, hari ni Kak Anne nak masak menu yang cukup simple ya. Okey, hari ni Kak Anne nak masak menu singgang ikan pedas, ikan baung ya. Okey, bahan-bahan dia boleh tengok yang dekat video yang Kak Anne dah tulis tu ya. Okey, mula-mula kita panaskan air. Kemudian bila air dah mendidih, masukkan bahan tumbuk tu ya. Okey, kacau-kacaukan bahan tumbuk tu biar sebati ya. Okey, kemudian kita masukkan cili bo ya. Bagi yang tak suka cili bo tu bolehlah guna cili kering pun boleh. Tapi Kak Umar tak suka pedas. Jadi Kak Ang guna cili bo jelah. Okey, kemudian kita masukkan asam keping ya. Okey, kacau-kacaukan lagi bahan kuah tu biar sebati. Okey, kemudian kita masukkan daun kesum. Okey, daun kesum ni untuk bagi aroma kuah kita lah, bagi lagi bau dia sedap ya. Okey, kemudian kita masukkan gula, garam dan sedikit perasa secukup rasa ya. Gula tu jangan letak banyak sangat ya, nanti manis pula. Okey, letak secukup rasa saja. Okey, kemudian kita masukkan ikan baung yang telah kita potong-potong tadi tu ya. Okey, bagi setiap ibu-ibu yang tak suka ikan baung ni, okey, bolehlah guna ikan apa pun, boleh guna ikan tombok, ikan kerisi, ikan pating, ikan keli, boleh juga guna ikan pari lah. Bagi ibu yang suka ikan pari tu boleh je guna ikan pari ya, tak ada masalah, ikan pari pun sedap juga. Okey, nampaknya lauk kita pun dah hampir nak masak ni. Okey, kacau-kacaukan ya. Kalau boleh janganlah kacau kasar-kasar sangat ya, nanti hancur pula ikan kita tu. Okey, nampak cantik kan kuah kita tu dengan ikan kita tu. Okey, kacau-kacaukan lagi kuah kita tu biar kuah kita sebati ya, biar rasa dia sebati. Okey, nampak pun nampaknya ikan kita pun nampak dah hampir masak kan. Okey, kacau-kacaukan lagi kuah kita tu. Okey, kuah pun dah mendidih. Bila dah mendidih ni, masukkan sayur kacang bendi ya. Okey, hari tu Kak Anne kebetulan dalam peti ais tak banyak sangat kacang bendi. Okey, jadi Kak Anne letak je lah apa yang ada kat dalam peti tu. Ada 3 biji saja kacang bendi hari tu. Okey, Kak Anne letak je lah. Singgang pedas ni kalau letak kacang bendi banyak, lagi sedap. Okey, kuah kita pun dah mendidih ni, dan nak hampir masak dah ni. Okey, kemudian last sekali kita masukkan tomato. Bagi yang tak suka tomato tu, tak letak pun tak apalah. Tapi bagi Kak ini yang suka tomato, apa-apa memang nak kena ada tomato. Okey, dah siap dah singgang pedas kita, singgang pedas ikan baung kita. Okey, selamat mencuba. Jangan lupa cuba resepi ni ya. Okey, bye.